13 kluster baharu dikenal pasti, masing-masing 11 kluster tempat kerja dan 2 komuniti. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam kenyataannya berkata, kesemua kluster tersebut dikesan di Johor, Selangor, Pulau Pinang, Sabah, Kelantan dan Sarawak. Bagi kluster tempat kerja, kluster Taman Brick melibatkan 24 kes, Jalan Gemilang Sukan 12 kes dan Jalan Sungai Chad 9 kes dikesan di Johor. Di Selangor, 2 kluster direkodkan iaitu di Tapak Bina Sungai Emas dan Tapak Binaan Jalan Atmosfer masing-masing mencatatkan 65 dan 22 kes. Pulau Pinang pula merekodkan 2 kluster baharu, Persiaran Kasia Selatan dan Lembuh Raya Kampung Jawa dengan rekod 66 dan 92 kes. 2 kluster baharu turut dikenal pasti di Sabah iaitu Sawit Seberang dan Kolam Lintas masing-masing mencatatkan 9 dan 7 kes. Manakala Kelantan dan Sarawak masing-masing merekodkan 1 kluster baharu iaitu Paya Bemban 30 dan Lorong Desa Senadin 30 kes. Bagi kluster melibatkan komuniti, masing-masing mencatatkan 1 kluster iaitu Sarawak di Batu Gong dan Kelantan di Pengkalan Nangka Tumpat yang merekodkan 50 dan 20 kes.